Kesedaran dan pemahaman tentang erti kemerdekaan perlu disemai di kalangan masyarakat kampung agar mereka dapat menghayati perjuangan pemimpin terdahulu menuntut kemerdekaan negara. Pengerusi Majlis Pembangunan Parlimen Pasir Mas Datuk Hanafi Mamat berkata setiap komuniti Satu Malaysia di peringkat kampung wajar menyemarakkan rasa kecintaan terhadap negara. Dan cita-cita kita seterusnya ialah untuk pastikan kemerdekaan itu berterusan. Kita nak rakyat bersatu, kita nak rakyat berupaya menggunakan kepandaian kebijaksanaan mereka untuk terus memacu ekonomi negara dan memastikan kestabilan politik untuk memastikan anak cucu kita dapat menikmati keharmonian hidup seperti yang kita kecapi hari ini. Beliau menjelaskannya berkata demikian selepas merasmikan penutup Kembara Komuniti Satu Malaysia peringkat Parlimen Pasir Mas di Kampung Seluruh Macang. Kembara Merdeka membabitkan 10 Komuniti Satu Malaysia itu bermula dicetok dan menjelajah ke seluruh Komuniti Satu Malaysia dalam Parlimen itu.